Saya menghadapi masalah jantung dalam 2 tahun lepas. Saya Tuan Haji Muhammad Razali bin Bakar, berasal daripada Kampung Jambu, Kalimpong, Kedah, Kelantan. Umur saya yang telah meningkat 71 tahun. Saya menghadapi masalah kencing manis, darah tinggi dan baru timbul ialah saya menghadapi masalah jantung dalam 2 tahun lepas. Saya pernah masuk di masuk wad 2 kalilah oleh kerana masalah jantung, kerana saya menghadapi apa sesak nafas. Beberapa saluran tersumbat, adik apabila setelah makan apa dia maskat ni. Saya sebelum itu saya masuk wad terjanji untuk buat injo. Doktor telah beri gambaran bahawa jantung saya tidak ada masalah, nanti ada sumbat. Saluran darah saya tidak ada sumbat lagi lah. Itu dah diakui oleh doktor setelah buat injo. Alhamdulillah, doktor kata dengan asal jantung telah pulih dan darah saya berasa lapang dan pernafas saya pulih. Must call living better. Disclaimer.